Alhamdulillah, kita sambung pembacaan pengajian kita daripada kitab Syarh Mukhtasar Jiddan bagi Syekh Zaini Ahmad Zaini Dahlan. Kita berhenti pada babul af'al, okay. Jadi apa yang penting pada bab af'al ni ialah kita nak kenal antara tiga bentuk, tiga jenis fa'il. Fa'il madhi, fa'il mudhari' dan fa'il ammar. Itu satu. Kita kenal, nak mengecam, nak kenal apa alamat bagi setiap fi'il itu. Satu. Yang keduanya, makna bagi fi'il tersebut ada perbezaan. Ada perbezaan. Kerana perbuatan ini, dia sama ada telah berlaku ataupun sedang berlaku ataupun belum berlaku tapi akan berlaku. Maka dari kerana itu, kerana zaman itu, masa itu, sebagaimana yang kita maklum tak, fi'il ini ma yadullu ala ma'nan fi nafsihi muqtarinan bi ahadi azminati thalathah. Ingat tak? Takrif fi'il dia. Iaitu sesuatu yang menunjukkan pada makna dirinya dan dia disertai dengan salah satu daripada tiga masa. Jadi pada perbuatan itu fi'il. Fi'il dengan fi'il nahu ni, fi'il dengan perbuatan itu umum lagi. Fi'il dalam konteks nahu ni, dia ada pertama cerita tentang makna. Hadas yang kita kata sebagai makna. Makna fi nafsiha. Fi nafsiha. Nafsihi. Itu hadas. Bercampur dengan apa? Dengan zaman. Jatuhnya zaman. Jadi kerana zaman ni terbahagi pada tiga. Ada yang telah lalu. Ada yang hal. Ada yang mustakbal. Maka fi'il pun terbahagi pada tiga. Fi'il madhi, fi'il mudhari' dan juga fi'il al-amr. Maka fi'il ni fi'il madhi, fi'il mudhari' dan fi'il amr. Kerana, okey, fi'il mudhari' kita fahamlah mudhari' itu menunjuk waktu sekarang dan dia juga menunjukkan berterusan dan berlaku pada akan datang. Guna mudhari' juga. Amar, kenapa fi'il amar ni termasuk dalam fi'il yang perbuatan yang akan datang? Kerana suruhan itu, bila ada suruhan, mesti ada benda yang nak disuruh. Jadi benda yang nak disuruh itu belum berlaku tapi akan berlaku. Sebab itu dia termasuk daripada mustakbal. Kita nak suruh. Contohnya isyrab, minum, isyrab. Kita guna fi'il amar isyrab. Perbuatan minum tu belum berlaku tu. Dan bukan sedang berlaku, dia akan berlaku selepas disuruh. Maka dia termasuk daripada mustakbal, zaman mustakbal. Okey. Jadi kita masuk kepada kitab kita ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Qala babul af'ali, bab segala fi'il fi'il. Qala al-af'alu thalathatun. Fi'il itu ada tiga pembahagiannya mengikut kepada masa. Pembahagian mengikut kepada masa. Fi'il juga dibahagi kepada fi'il mujarrad, fi'il fi'il mujarrad, fi'il jamid. Itu pembahagian lain pula. Sulasi mujarrad, khumasi, rubai, itu dari segi pembinaan kalimah fi'il. Lepas tu fi'il fi'il kita kata fi'il naqis. Fi'il naqis yang bukan naqis dan naqis itu dari segi fungsi fi'il itu. Jadi tiga ni mengikut kepada fi'il itu dibahagikan kepada tiga masa. Melihat kepada pembahagiannya mengikut masa. Al-madhi yang telah lalu, al-hal iaitu al-mudhari' dan juga al-mustaqbal iaitu fi'il amar. Maka katanya al-af'alu thalathatun,
Bermula segala fi'il itu tiga bahagi. Madin pertama ialah madi. Madin. Wahuwa madallah. Okay, sekarang ni akan nak kenalkan. Jadi yang pertama kita nak kenal perbezaan antara madi, mudhari, amal. Kemudian apa makna yang bagi setiap daripada fi'il itu. Itu penting tu. Ingat dulu. Makna tajuk ni kita kena faham. Kita nak kenal antara madi, beza madi, mudhari dengan amal. Lepas tu apa yang terkandung pada makna fi'il madi, fi'il mudhari dan fi'il amal. Kemudian kita nak tahu i'rab dia. Ha, adakah dia mu'rab ataupun dia mabni. Ha, bila kita tahu maklumat berkaitan tu baru kita baca Al-Quran atau baca kitab, kita tahu makna yang dimaksudkan oleh pengarang. Satu, dan untuk buat insyak, untuk kita menulis pun, kita boleh tulis dengan menggunakan fi'il yang betul. Kita boleh tulis menggunakan fi'il yang betul. Jadi, kita tak boleh katalah, anta tak kulu amsa. Bahasa, kamu makan semalam. Anta tak kulu amsa. Kamu makan semalam. Itu kok, itu salah tu. Contoh salah tu. Contoh penggunaan yang tidak tepat tu lagi. Kita kata contoh apa? Ams akulu. Semalam saya sedang makan. Itu kita nak kabur ke mana tu? Nak kabur saya telah makan semalam. Akal tu amsa. Ataupun ams akal tu. Semalam saya makan. Ha, jadi penting untuk kita tahu fi'il ni apa fungsi ketiga-tiga bentuk fi'il ni. Bila tahu tu kita boleh faham apa yang dikendaki dalam ibarat-ibarat kita Arab, Al-Quran dan hadis dan semuanya, kalimah yang ta'bir bil Arabiyah, dan kita boleh guna dalam insya' kita penggunaan fi'il yang sesuai. Ha, ingat tu, itu objektif daripada ataupun hasil daripada bab ni. Ha, selesai bab ni kita kena tahu tu. Okay. Sekarang ni apa itu fi'il madhi? Huwa ma dalla ala hadathin madha wa qadha, iaitu ma ni kena pada fi'il lah, yang menunjukkan, dalla yang menunjukkan, ala hadathin atas perbuatan, perlakuan, kejadian, madha yang telah berlalu, wangkodo dan telah selesai. Okay, jadi mak menunjukkan perbuatan yang menunjukkan perkara yang telah lalu. Okay. Erok apa madha ni? Jadi apa ni? Syafi'i, jadi apa Syafi'i? Ada tak tu? Jadi apa madha ni? Lepas tu? Sifat kepada? Sifat kepada ma? Isnawi? Gua ni? Madha, apa dia punya i'rab, kedudukan, mauki' i'rab dia? Madha tu apa? Pertama isim ke fi'il ke harf? Sebenarnya apa i'rab dia tu? Fi'il apa? Kemudian dia jadi apa tu? Tak ada ya? Umay, jadi apa Umay? Maldo. Sifat bagi
Ada. Sifat bagi ada. Betul tu. Ahsant. Okey. Jadi, madha ni dia jadi, dia itu fi'il madhi. Dia tu fi'il madhi. Kena erok satu-satulah. Kita erok daripada satu-satu. Haji muda tak ada. Dulu haji muda ikut kelanahu kita, kita kata erok bekas kecil. Bekas kecil dia makna erok yang satu-satu dia fi'il madhi. Mabni. Mabni fi'il madhi. Okey, fi'il madhi fa'il dia mana? Fa'il ni dhamir mustatir takdiruhu huwa. Okay. Jumlah daripada fi'il fa'il ni, ni bagi bekas besar dia. Dia jadi apa? Jadi na'at sifat. Sifat atau na'at kepada hadas. Hadas ni mausul. Sebab itu kita terjemah ma dalla ala hadathin, barang yang menunjukkan ke atas hadas, perbuatan yang telah berlalu. Perbuatan yang telah berlalu. Nampak eh? Okay, habis. Itu fi'il madhi. Wa alamatuhu. Apa alamat fi'il madhi? Ni nak kenal fi'il madhi, alamat dia ni. Ni penting kot ni. Penting untuk kita mengecek fi'il ni fi'il madhi ke fi'il tu. Terutamanya bila orang ajam. Orang Arab mungkin dia terbiasa dengan kalimah tu, dia tahu ni fi'il. Dia ni isim. Tapi kalau macam ajam, kita orang bukan Arab ni, kadang-kadang kita tak tahu makna pun, tapi kita boleh tahu dah dia tu fi'il atau isim. Dengan cara mana? Dengan cara ni. Ingat molek dhabit yang dibuat oleh ulama berkaitan dengan setiap daripada fi'il ni. Wa alamatuhu, alamat dia. Ayyakbala ta'at-ta'nifi as-sakinah. Ta'at-ta'nis as-sakinata. Bahawa fi'il itu boleh menerima. Ta'at-ta'nis, ta' mu'annas. Ta' yang menunjukkan mu'annas. Sakinah yang berbaris mati. Jadi jika dia boleh menerima ta'at-ta'nis as-sakinah, maka dia itu kita tahu dah dia itu fa'il ma, fa'il madhi. Nahu ay wa dhalika nahu daraba. Contohnya daraba. Taqulu fihi, kamu katakan pada daraba itu darabat. Ni. Dia boleh menerima ta'at-ta'nis. Jadi tahulah kita daraba ini bukan isim. Jangan pergi erok isim pula. Dan bukan fi'il amal atau fi'il mudhari'. Sebab apa? Sebab dia ada alamat dia. Alamat madhi dia apa dia? Ta ta'nis sakinah. Ta yang menunjukkan mu'annas. Dia berbaris mati. Sakinah. Darabat hiya. Telah memukul ia perempuan. Yalah, ingat molek ni. Nampak mudah je ni. Tapi kadang-kadang bila kita nak baca ibarat, baca kitab, tak tahu sekarang. Jadi kena faham dan lekat betul-betul kaedah ini. Habis. Yang seterusnya, wa mudhari'un. Yang kedua, mudhari'. Fi'il mudhari'. Wa huwa ma dalla ala hadathin yaqbalul hala wal istiqbala. Iaitu ma, barang, yakni fi'il yang menunjukkan di atas hadas berlaku sesuatu, perbuatan, yaqbalul hal, yang menerima keadaan semasa, wal istiqbal, dan keadaan akan datang. Perbuatan itu dia memberi merujuk kepada perbuatan yang berlaku sekarang, dan juga ataupun menunjukkan perbuatan yang berlaku pada masa akan datang. Boleh juga. Jadi pada masa sekarang dan akan datang ni, mutarik ni dia sama ada memberi makna sekarang ataupun akan datang. Dia guna juga. Boleh juga. Okey. Wa alamatu, dan alamat dia, ay yaqbala as-sina. Dia menerima as-sin. Sin, huruf sin tu lah. Yaqbala as-sin. Jangan kata yaqbala as-sin tu yaqbala as-sin gini. Sin yadribu, sin daraba. Bukan, sin tu merujuk kepada sin lah. Sin tu. Jangan kepala sin ya nun. Sin itu merujuk kepada huruf sin. Bila huruf tu sutih,
Suti maknanya satu huruf, maka dia dieja atau dipanggil dengan nama je. Dipanggil dengan nama dia. Huruf apa? Huruf sin, huruf ta, huruf ba, huruf kaf, huruf jim. Tapi kalau dua, maka tak perlu kata. Contoh, alif lam. Orang tulis al saja. Alif lam, orang tulis al. Hak ni yang paling-paling ada juga. Setengah daripada tulis al-alif wal lam. Ini macam kita akan ada dalam ni jumpa kan. Tapi yang kita kata yang asahnya, yang lebih tepatnya ataupun yang lebih eloknya ialah disebut seteru al tu. Orang tak panggil alif lam, panggil al. Apabila sesuatu huruf kalimah itu dua huruf dan lebih. Okey. Tak perlu eja alif lam. Eja alif lam ni kalau dia tu kalimah satu. Yaqbalul alifa, yaqbalul lama, yaqbalus sina. Baru tulis eja dia. Alif lam, alif lam fa, jim, jim ya mim. Okey. Okey, alamat dia apa? Alamat mudhari'. Wa alamatuhu an yaqbalas sina wa sawfa ni, dan menerima saufa. Dia terima kalimah saufa. Maknanya kita boleh letak pada fa'il itu sin dan boleh letak saufa. Walam, dan juga boleh menerima lam. Ini yang pengecaman yang senanglah. Dia sebenarnya banyak lagi dhabit ataupun nak kenal fa'il itu, tapi ini diambil yang jelas-jelas mudah ataupun yang kita kata dhabit yang masyhur dan dhabit yang biasa dikenali terutamanya kepada mubtadi'in. Jadi dia boleh masuk sin tak? Dia boleh masuk saufa tak? Dia boleh masuk lam tak? Kalau boleh masuk, maka fa'il itu fa'il mudhari'. Fa'il itu fa'il mudhari'. Nahwu yadrib. Contoh yadrib. Yadribu. Taqulu fihi, kamu kata padanya, sayadribu. Ha, masuk si. Saufa yadribu. Walam yadrib. Kenapa? Jadi kalau kita jumpa dalam ayat-ayat sama ada Al-Quran, hadis atau kitab para ulama, jumlah bahasa Arab, ayat bahasa Arab, kita jumpa sayaf'alu. Sayaktubu. Contoh. Apa-apa ada si atau saufa, kita dapat kecam dah, tahu dah bahawa fi'il lepas tu fi'il mudhari'. Maka jangan kita gi anggap dan kita i'rab dia fi'il madhi. Boleh? Hadasin nakirah, madha jadi na'at hadasin. Betul. Najmuddin Musafak, betul lah. Dia jadi sifat. Sifat, mana tadi, huat atas tadi. Hadasin madha tu, hadasin tu jumlah daripada fi'il fa'il itu menjadi sifat kepada hadasin. Okey. Jumlatu ba'da nakirah, ini kaedah. Kaedah ni kaedah aglabiyah lah. Al-jumlah ba'da nakirah, al-jumlah ba'da nakirah, i'rab apa? Tu'rabu sifatan. Wal jumlatu ba'da ma'rifah, tu'rabu di i'rab sebagai halan, jadi hal. Ini kaedah aghlabiyah. Galiknya gitulah. Bahawa jumlah yang duduk lepas nakirah di i'rab sebagai sifat. Jumlah yang duduk lepas daripada jumlah, daripada ni nakirah. Ni isim nakirah. Lepas nakirah ada jumlah jumlah fi'liyah, jumlah fi'il fa'il. Maka jumlah ini di'irab sebagai sifat ataupun na'tan, samalah tu. Kalau ada jumlah selepas fi'il mudhari', maka di lepas fi'il, lepas isim ma'rifah, maka di'irab sebagai hal. Ja'a Muhammadun yarkabu al-khayla. Ja'a Muhammadun, telah datang Muhammad. Yarkabu al-khayla. Yarkabu fi'il mudhari'. Al-khayla maf'ulun bi. Fa'il dhamir mustatir.
kembali kepada Muhammad. Jumlah ini jumlah yang datang selepas daripada makrifah. Muhammad makrifah di i'rab sebagai hal. Di i'rab sebagai hal. Boleh? Okey. Nampak tu? Jadi baca ayat Quran, baca hadis, jumpa sin, saufa, lam. Maka fi'il selepas itu ialah fi'il mudhari'. Dia tak bagi fi'il lain dah. Tak bagi fi'il lain dah. Wa amrun yang seterusnya ialah fi'il amar. Wa huwa madalla ala hadathin fil mustaqbal. Iaitu fi'il yang menunjukkan atas perbuatan pada masa yang akan datang. Wa alamatuhu, dan alamat fi'il amar ni ay yaqbala ya al muannasati al mukhatabati. Bahawa menerima dia ya muannas, muannas mukhatabah, muannas yang kita khitab. Wa yadullu, dan yang kedua yadullu ala talabi, menunjukkan atas tuntutan. Kita menuntut buat, kita tuntut buat, itu amal. Jadi dia kata nak kenal fi'il amal, dia boleh masuk ya mu'ah, ya mu'annas, ya mu'annas mukhatabah. Apa dia mu'annas mukhatabah? Anti. Anti tu. Kalau fi'il amal anti. Idribi. Idribi. Jadi ya yang menunjuk idribi anti. Okey. Nahwu idrib. Idrib fi'il. Fi'il apa? Fi'il amal. Tapi kalau kita jumpa ni, kalau tak ada baris, boleh jadi kita baca adribu. Betul tak? Boleh jadi kita baca adribu. Jadi nak tahu tu kena tengok pada siap. Tengok kepada konteks ayat lah. Tengok pada konteks ayat. Tapi bila dah boleh masuk, ada-ada boleh masuk ya, taqulu fihi idribi, idribi. Hak ni, ni tak boleh baca adribu dah lah. Memang dia ini fi'il amar. Macam kalau gini, kalau tak ada baris, tak ada baris, boleh jadi kita kata, boleh jadi adribu. Tapi biasa tak amzah lah, tak apalah. Kadang setengah daripada tulisan tu, dia tak amzah. Tapi kalau ikut daripada kaedah tulis, kena tak amzah lah. Tapi kalau tak letak pun, terutamanya kitab-kitab hak lama-lama, memang tak letak. Jadi macam mana? Kita nak kata fi'il amar ke fi'il mudhari' adribu? Boleh. Boleh belaka. Tapi nak tahunya, kena tengok pada konteks ayat lah. Tengok ayat. Bukan makna boleh belaka tu boleh belaka macam orang yang buat YouTube seorang tu. Dia kata nahu ni boleh baca baris ikut suka nak. Ikut suka kita nak baca boleh belaka. Bukan maksud. Boleh belaka tu maksudnya dari segi baca tu boleh, tapi salah lah kalau tak betul. Jadi kena tengok pada konteks ayat. Dia nak kata aku pukul ke? Pukullah kamu. Tapi bila ada masuknya ya mu'annas apa ni? Al-mukhatabah. Masuk ya mu'annas al-mukhatabah. Idribi. Maka tahulah kita ini fi'il amar. Fi'il amar. Okay. Boleh? Okey. Nahwu daraba. Ini contoh kepada ketiga-tiga fi'il tersebut. Nahwu daraba. Daraba. Yadribu. Wadrib. Al-awalu mithalun lil-madi. Yang pertama daraba tu contoh kepada fi'il madi. Wathani lil-mudari'i. Yang kedua yadribu contoh mudari'. Wathalif lil-amri. Yang ketiga idrib contoh kepada fi'il amar. Okay. Okay, sekarang ni dia beri makna kepada setiap fi'il tersebut. Okay. Masuk pula. Bagaimana i'rab? Bagaimanakah kelakuan setiap fi'il itu? Maka kata musannif rahimahullah, fal madi maftuhul akhiri abada. Dan fi'il madi itu berbaris atas akhirnya selama-lama. Fi'il madi mabni alal fathi maftuhul akhir, akhirnya berbaris atas, sentiasa berbaris atas. Yakni
menghendaki musanna annahu mabniyun, bahawa fi'il madhi ni mabniyun alal fathi, mabni alal fathi lafzan, pada lafaz. Makna pada lafaz ni makna zahir, lafzan makna pada lafaz, pada zahir, sebutan memang berbagai atas. Seumpama daraba, daraba. Jadi daraba akhirnya bagi atas betul. Fathah zahirah, fathah yang zahir. Au takdiran, ataupun dia berbaris atas tapi ditakdirkan saja. Ini takdiran ni lawan kepada lafzan. Lafzan ni barisnya jelas nampak. Barisnya tu nampak, disebut. Yang takdiran ini, baris fathahnya hanya ditakdirkan. Dia tak nampak, tak disebut. Lita'adzur, sama ada lita'adzur kerana sebab uzur. Nahwu Roma. Roma fi'i apa? Fi'i madhi. Mana huruf akhirnya? Huruf akhir ya. Ayah pula. Alif. Huruf akhir alif. Betul lah. Tanda betul lah, tapi jangan kata ya ni. Roma. Tengok kita sebut. Sebut apa? Roma. Sebut alif. Maka alif lah huruf. Huruf akhirnya alif. Maka bila begitu, kita nak i'rab macam mana? Kita nak kata macam mana? Fa'ilun. Roma ni fa'ilun madin. Mabniyun. Mabni ala apa? Ha? Ala al-fathil muqaddar. Ala al-alif. Fathah muqaddar yang duduk atas ala al-alif. Tengok. Jadi di sini dia kenapa? Lita'adzur. Tulislah lita'adzur. Kerana uzur. Alif tidak menerima baris. Alif tidak menerima baris. Jadi fi'lun madin mabniyun 'alal fathil muqaddar 'alal alifi litta'adzur. Jadi baris fathah tu duduk pada huruf alif. Huruf alif ni tak terima baris. Alif tidak menerima baris selama-lamanya alif. Sebab alif ni, alif ni huruf mat. Yang berbaris ialah hamzah. Hamzah berbaris ha? A i u. Adapun halif, alif dipanggil-panggil alif maddiyah. Alif itu sentiasa huruf mat. Dia tidak menerima baris. Okay? Jadi di sini, fathahnya ditakdirkan. Takdiran. Kenapa? Kerana dia belakangnya huruf ta'adzur. Huruf alif. Maka, wa yuqaddaru fihil fathu. Maka ditakdirkan padanya fathah. Aidan, idha tasala bihi dhamiru rafa'in mutaharrikin. Dhamiru rafa'in. Dhamiru rafa'in mutaharrikun. Dhamiru rafa'in mutaharrikun. Banyak lagi. Sekejap eh. Okey, dhamir yang berbaris. Ayah. Dhamir yang berbaris. Dhamiru rafa'in mutaharrikun. Dhamir rafa' mutaharrik. Okey. Nahwu darabtu. Darabtu. Tengok ni. Sekarang ni apa yang dibawa oleh Syekh Sanhaji ni, Sahibu Jurumiyah ini, ini dibina di atas mazhab Kufi. Atas mazhab Kufi. Yang mana fi'il madhi ditakdir fi'il madhi ni dia mabni al-fathhi ala kulli hal, atas setiap keadaan. Sama ada dia bersambung dengan dhamir rafa' mutaharrikah ke, ataupun dia dhamir rafa' mutaharrik ke, atau dia sambung dengan mana ni? Dia bersambung dengan
wawul jamaah ke, ataupun dia bersama dengan nun niswah, maka di sisi tuang kitab kita, dia ditakdirkan bagi fathah belaka. Ditakdirkan bagi fathah belaka. Ha, ini kena buat tambih sikit, penjagaan sikit. Bagaimana? Dah apa? Kita baca dulu. Kali ini kita akan sebut mazhab Basriyun ataupun yang biasa digunalah dari zaman sekarang ni ataupun dalam kebanyakan kitab-kitab nahwu sekarang ni, dia ada keadaan-keadaan pada fi'il madhi. Fi'il madhi ni mabni dia, dia mabni sama ada mabni alal fathi atau mabni alal dhammi atau mabni ala sukun. Nampak? Ada tiga. Mabni ala fathi, mabni ala dhammi, mabni ala sukun. Awak ni jalanan daripada ulama' mu'arribin daripada madrasah Al-Basrah. Madrasah Basrah. Yang kita pakai awak ni lah. Nampak tak? Supaya jangan-jangan terkeliru. Cara nak erok tu pun kena tahulah. Jadi hak di universiti ke ataupun di pusat-pusat pengajian memang kita pakai hak tiga ni lah supaya mudah. Sebab kalau kufi ni dia akan kena takdir banyak. Dia kena takdir banyak. Sebab semuanya perlu dikembalikan kepada baris fathah. Semua kena kembali kepada baris fathah. Okay. Kita baca dulu hak mana hak syekh kita tulis ni. Okay. Dia kata ditakdirkan wa yuqaddaru fihil fathu, dan ditakdirkan pada fi'il itu fathah juga, pada akhirnya itu fathah juga. Aidan idza tasala bihi dhamir raf'in mutaharrikun, jika bersambung dengannya dhamir rafa' mutaharrik. Dhamir rafa', dhamir itu dhamir lah yang duduk belakang. Rafa', kenapa rafa'? Kerana dhamir itu dia menjadi fa'il. Kenapa dipanggil dhamir rafa'? Kerana dia jadi fa'il. Dhamir itu dia elak sebagai fa'il. Mutaharrik kerana apa? Kerana dia berbaris. Darabta. Lagi apa? Darabtum. Mana lagi? Darabna. Darabtu. Nahu darabtu wa darabna. Ini contoh. Darabtu telah memukul oleh aku. Telah memukul oleh aku. Jadi tu ni jadi fa'il. Ini dia panggil domir rafa' mutaharrik. Kenapa dia domir? Sebab dia domir lah. Dia tu domir. Yang keduanya kenapa rafa'? Sebab dia tu di i'rab jadi fa'il. Dia ni fa'il. Telah memukul oleh aku. Darabna, telah memukul oleh kami. Dia panggil domir rafa' mutaharrik. Jadi di sini kalau ikutnya dia bagi sukun lah. Tapi di sisi jalanan tuang kitab kita, dia kena kembalikan sukun kepada fathah juga. Jadi macam mana i'rabnya? Dia kata wa yakunu zuhuru al-fathi muta'adhiran, maka jadilah kelihatan zuhur ni, kelihatan zahirnya fathah itu muta'adhiran, jadi uzur, jadi sukar. Tak boleh nampak baris fathah. Kenapa? Karahata tawali arba'i mutaharrikatin, kerana karahah. Bencinya, benci maknanya tak boleh lah. Bencinya berturutan empat yang berbaris. Empat huruf yang berbaris. Fima huwa kal kalimah, pada sesuatu yang dianggap macam satu kalimah. Pada kalimah, lafaz yang dianggap macam satu kalimah, al-kalimatil wahidati. Jadi kita berhenti sekejap untuk jawab azan. Ada soalan boleh tanya dulu eh. Taik dalam taik dulu lah eh. Allah
Sambung balik. Jadi dia kata di sini tengok. Dalam masalah ini musannif berjalan dengan pandangan yang mengatakan bahawa fi'il madhi maftuhul akhir abada. Huruf akhirnya semua balik atas selama-lamanya. Sama ada keadaan dia bersambung dengan wawul jamaah ke dhamir rafa' mutaharrik ke ataupun apa-apa ke, dia tetap balik atas belaka. Okey, kalau dalam bersambung, bila bersambung dhamir rafa' mutaharrik, contoh darabtu, darabna, darabta. Jadi semua itu darabtum. Di situ kalau ikutnya mana ada baris atas? Darabtu. Kita ambil satu. Darabtu. Ni, jangan tengok, jangan tengok ta ni. Tengok huruf akhir asal fi'il. Daraba. Jadi huruf yang ditengok ialah huruf ba. Mana ba? Ba ni baris atas ke? Tak. Jadi baris atas itu ditakdirkan yang zahirnya baris mati. Jadi macam mana dia kata? Wa yakunu zuhurul fathi, dan jadilah zahirnya. Jelasnya baris fathah itu muta'anziran, sukar. Tidak boleh dalam contoh ini dizahirkan baris fathah. Darabatu, tak boleh nak baca darabatu. Sebab apa tak boleh baca darabatu? Karahata tawali arba'i mutaharikatin. Kerana tidak dibenci. Kerana dibenci berturutan empat huruf yang berbaris. Kalau kita bariskan ba tu baris asal, baris fathah, dia akan jadi do, ro, ba, tu. Do, ro, ba, tu. Nah, jadi empat huruf berbaris tanpa diselang oleh sukun ni dalam dalam sebutan jadi berat. Dia jadi berat. Jadi ilah ni datang kemudian sebenarnya. Dia kata ilah ni adakah kaedah ni asal? Kaedah ni ulama mencari kaedah supaya dibuat senang untuk dibuat sebagai kawaid dan juga untuk dibelajari, disusun ilmu ini. Adapun Arab dulu, Arab dulu bukan dikata empat huruf ni kita kena tak boleh buat poro, kita kena mati, bukan. Dia secara salikah dan secara langsungnya memang mereka ini sebut begitu. Mereka tak sebut darabatu. Bukan sebab ada batu, bukan. Darabatu sebut darabatu. Mereka sebut gitu.
Kerana dari segi, patut dia cari. Kenapa? Memang apabila huruf berbaris 4 kali ni jadi berat sebut. Bila ada sukun, dia rengang sikit. Bab baris ni perlu kepada harakat dan gerakan lidah kepada baris. Bila sukun ni, dia akan jadi merengangkan. Dia tenang. Sakana-sakana sukun kan dia diam, tenang. Maka kerana itu dia kata, kerana apa tidak dibarihkan fathah? Kerana sukar disebabkan tidak disukai berturutan 4 huruf yang berbaris. Fima huwa kal kalimatil wahidah, pada kalimah atau pada lafaz yang seumpama kalimah yang satu. Ni macam kalimah yang satu ni. Kalau ikut dua sini, fa'il sefa'il kan. Tapi dia kerana bersambung dianggap sebagai kal kalimatil wahidah. Seumpama kalimah yang satu. Satu. Lagi, wa yuqaddaru fihi al-fathu, dan ditakdirkan padanya baris atas aidan idza tasala bihi wawud dhamiri, bila bersambung dengan waw dhamir. Dia panggil wawul jamaah, waw jamaah, waw dhamir, waw menunjukkan dhamir, dhamir ramai ni, okay. Juga ketika itu huruf akhir fathahnya tidak zahir. Fathahnya hanya muqaddar. Kenapa? Kerana munasabah dengan huruf waw. Jadi contohnya nahwu darabu. Darabu. Kenapa dihilangkan alif tu? Ditukarkan huruf akhir huruf ba tu dengan darabu dengan baris depan. Li'annal wawa yunasibuha dhammun. Dhammu lah. Dhammu idhafah. Dhammu ma qablaha. Kerana huruf waw ni munasabah didhammahkan huruf sebelumnya. Bila ada waw, dhara ba. Bila tambah waw, dhara bu. Itu munasabah dengan waw. Kalau dhara bau, jadi lain tu. Jadi berat. Dhara bu. Jadi munasabah dengan waw sakin didhammahkan huruf sebelumnya. فضمت المناسبة فضمت المناسبة maka dhammah munasabah itu tamna'u, dia menghalang, tamna'u min zuhuri al-fathi, dia menghalang daripada zahirnya baris atas. Sebab dhammah munasabah itulah apa nama ni, dia menghalang daripada zahirnya baris fathah. Nampak? Fayuqalu, maka kita katakan, yang ni i'rab dia. Mabniyun alal fathin muqaddarin. Dia mabni ala fathah muqaddarah. Mana'a min zuhurihi, menghalang daripada zahirnya fathah itu. Ishtighalul mahalli, sibuk tempat itu. Tempat tu makna huruf akhir. Sibuk huruf akhir. Sibuk tempat. Biharakatil munasabati, dengan harakat yang munasabah. Biharakatil munasabati, dengan harakat yang munasabah. Nampak? Mana? Tengok. Asalnya daraba. Bila kita nak kata telah memukul mereka-mereka itu. Telah memukul oleh mereka-mereka itu. Maka kita akan tambah waw. Dan alif fariqah tu lah. Nak membezakan waw tu waw jama'ah ataupun waw asal fi'il. Jadi dia akan jadi dha. Dhara. Kalau kita baca kekalkan baris. Dhara. Dhara. Bau jadi. Jadi dhara bau. Jadi berat. Maka baris dha fathah ni ditukar kepada baris dhammah, kerana dhammah itulah yang lebih sesuai. Maka baris atas tu tak ada. Kenapa tidak ada baris atas? Ha, ni kata menghalang oleh zahirnya baris atas pada dharabu ini kerana sibuknya tempat. Tempat mana? Tempat huruf ba ni. Huruf ba ni asalnya baris atas. Bila masuk waw, waw menghendaki bahawa ba berbaris depan. Maka huruf ba ni dua baris ada. Baris fathah yang asal, baris dhammah yang mendatang kerana masuk huruf waw.
Jadi ishtighalul mahal biharakatil munasabah, iaitu harakat dhammah menghalang daripada adanya alif, adanya fathah. Fathah kena lari. Sebab apa? Tempat awak telah diambil oleh waw, oleh dhammah. Tempat awak telah diambil oleh dhammah. Kenapa dhammah? Kerana lepas huruf ba itu ada waw. Maka huruf harakah munasabahnya ialah dhammah. Dhammah itu yang munasabah dengan huruf waw. Maka alif pun menghilangkan diri. Lagi. Maka tidak zahir. Fathah alif pula. Hawla wala quwwata illa billah. Bukan alif, fathah. Fathah itu ditakdirkan. Sebab itu dia kata mabniyun ala fathin muqaddarin. Okay, ingat. Nampak? Jadi, kalau ada soalan berkaitan dengan i'rab, kalau ustaz awak soalan lah, boleh terima belakalah. Nak i'rab gini boleh. Nak i'rab dengan i'rab yang dipilih oleh ulama' ambil pada perkataan Ibn Hisham. Ibn Hisham begitulah dia apa nama ni, dan juga ulama' Tariq Al-Basri, dia mengatakan bahawa fi'il madhi dia ada tiga mabninya. Tiga mabninya. Ulang balik eh. Fi'il madhi ada tiga mabni. Mabni alam dia. Al-fi'lu al-madhi. Mabniyun sama ada ala al-fathi. Atas baris fathah. Itu bila tu? Bila huruf akhirnya berbaris atas. Contoh daraba. Lagi. Ha. Da. Daraba. Tambah alih. Alih tasniah. Alih musanna. Baris atas juga. Lagi. Ha. Apa lagi? Dara. Ha? Lagi? Tak ada lah. Hmm? Darabat. Darabat. Ba bagi atas. Okey. Dia mabni ala ala sukun. Bila? Bila ada waw jamaah. Dara bu. Dia mabni ala apa? Eh, ala sukun. Ala dhammi. Salah. Ha, mabni ala dhammi. Mabni atas bagi depan. Kalau dia bersambung dengan wawul jamaah. Dharabu. Yang seterusnya mabni ala sukun. Kalau dia bersambung dengan dhamir rafa' mutaharrik. Apa dia? Dharabtu. Dharab. Nah. Lagi? Dharab. Ta, darab, ti, darab, tuma, darab, tum, darab, nah. Nampak? Jadi ada berapa tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Cukup tak tu? Sebab darab atas ada dua. Dua. Awak ni dua. Jadi 12 semua kan? Ke ada apa? Darabu ada dah. Darabah. Ada selagi sini. Darabata sini. Darabat. Darabata. Ni bagi atas kot. Satu. Ha, kat mana dia tinggal segi? Ha? Darabtunna. Darabtunna. Ada 14 sama kan? Darabtunna. Bagus. Darabtunna. Nampak? Ingat tu. Ni contoh darabah. Fi'il lain pun sama sajalah. Nampak tak? Tolong apa? Jangan lupa benda ni. Tolong apa? Jangan lupa. Okay? Nampaklah tu? Boleh? Okay, jadi, itu dia pada fi'il madhi. Wal amru majzumun abada. Wallahu ta'ala a'la wa'alam. Okay, kita berhenti sejak live untuk sambung usul fi'il. Dalam FB lah.
Basriyu mabni al-fatih mabni.